Cuk. Sebelum tu, jomlah usah dulu video penerangan tentang asas vektor dan juga soalan yang melibatkan vektor yang akan diterangkan oleh rakan-rakan seperjuangan saya. Anda boleh merujuk buku teks matematik tambahan KSSM tingkatan 4 daripada muka surat 210 sehingga 239. Jomlah kita kuasai subtopik vektor bersama-sama. Asas pertama vektor ialah magnitud. Magnitud boleh ditentukan dengan mencari panjang suatu garisan yang mewakili vektor itu dengan formula modulus AB menandakan vektor AB. Okay, untuk mencari magnitud, ini vektor AB. Untuk mencari magnitud dia, modulus AB yang kita boleh tulis sebagai punca kuasa X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Jadi kita berubahkan nilai dia. Punca kuasa 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2 sama dengan 9 tambah 16, iaitu punca kuasa 25, dan jawapannya ialah 5. Inilah magnitud dia. Asas kedua ialah vektor selari dengan dua vektor AB selari dengan vektor CD jika dan hanya jika vektor AB sama dengan lambda CD. Lambda merupakan satu pemalar. Kita jadikan vektor AB 6 unit. Ini kita jadikan sebagai rujukan. Vektor CD dan OP adalah selari dengan vektor AB. Jadi untuk mencari nilai magnitud CD, kita buat 12 bahagi 6 sama dengan 2. Jadi vektor CD sama dengan 2 kali ganda vektor AB. Dan untuk vektor OP pula negatif 6, kerana ini arah dia bertentangan dengan arah AB. Jadi negatif 6 bahagi dengan 6 dapat negatif 1. Vektor OP adalah negatif AB. Asas kedua vektor, penambahan dan penolakan. Penambahan dan penolakan vektor adalah bagi menghasilkan vektor paduan. Vektor paduan ialah vektor tunggal yang terhasil daripada penambahan beberapa vektor. Okey, ini contoh untuk penambahan vektor. Ini dia bagi 2A, maksudnya dia bagi 3A. Jadi apa yang kita perlu buat adalah pilih je, buat macam biasa, tambah macam biasa. 2A tambah 3A sama dengan 5A. Itu je. Asas vektor yang keempat ialah vektor unit. Vektor unit ni vektor yang mempunyai panjang magnitud dia sama dengan satu unit je. Dia bagi vektor dia R sama dengan 12I tolak 5J. So kalau nak cari vektor unit, vektor unit sama dengan vektor bahagi magnitud vektor. So kita dah ada dia punya vektor, dia dah bagi. So kita kena cari dia punya magnitud. Untuk cari magnitud dia, kita kena pakai formula X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 punca kuasa. So kita gantikan dulu 12 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Kita dapat punca kuasa 169. Lepas tu dapat depan dia 13. So ni dia punya magnitud. So dah dapat magnitud, kita boleh gantikan dia masuk dalam ni. So ganti balik 12I tolak 5J per magnitude dia 13. Kita boleh asingkan dia 12 per 13i tolak 5 per 13. So inilah dia punya vektor unit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak bincangkan soalan vektor nombor 2. Okey, sekarang kita nak cari penyelesaian bagi A1. Dia beri vektor PQ sama dengan 5i tolak 8j dan vektor PR sama dengan negatif 2i tambah 3j. A1, cari vektor bagi arah QR. Okay, jadi ini ialah penyelesaian bagi soalan 2 A1. Okay, dia suruh kita cari vektor bagi QR. Yang diberi dalam kenyataan ialah vektor PQ dan juga vektor PR. PQ tu di mana P ke Q dan PR, P ke R. Okay, sekarang dia nak kita cari QR. So, kita akan tambahkan dua vektor iaitu Q, P, vektor Q, P tambah dengan vektor PR. Okay, kita masukkan dia punya maklumat, which is yang pertama dia bagi PQ. So, kita nak guna QP. So, kita terbalikkan. Bila terbalik, dia akan jadi negatif 5I tambah dengan 8J. Lepas tu, tambah dengan negatif 2I tambah 3J. Positif, negatif, jadi negatif. Jadi, negatif 5I tambah 8J tolak 2I tambah 3J. Kita selesaikan mengikut I dengan J, mengikut objek yang dibagi.
kita akan dapat negatif 7i tambah 11j. So yang ni dia punya magnitude arah bagi QR. Soalan 2A2, dia nak vektor unit dalam arah Q ke R. So macam yang kita tahu, Q ke R ni dia adalah negatif 7i tambah dengan 11j. Benda ni kita dapat kat soalan nombor 1 tadi. So dia punya formula untuk vektor unit ni, vektor bahagi dengan magnitude. So dia akan jadi vektor dia Q ke R bahagi dengan magnitude QR tau. So untuk dapat magnitude QR ni, formula dia square root dalam kurungan kuasa 2 tambah dengan dalam kurungan kuasa 2. Yang ini untuk X dan yang ini untuk Y. So kita masukkan je, macam yang ni kan untuk X kan, so yang ni Y. So kita masukkan je ke dalam ni. Yang ni akan jadi negatif 7, yang ni akan jadi 11. So bila kita tekan kalkulator, kita akan dapat square root 170. Bila dah dapat magnitude ni, kita dah boleh masukkan je lah benda ni. So dia akan jadi negatif 7i tambah dengan 11j bahagi dengan square root 170. Untuk kita ringkaskan dia, kita boleh buat 1 bahagi dengan 100 bahagi dengan square root 170 dalam kurungan negatif 7i tambah 11j. Poin untuk soalan B. PS diberi ialah 14i tolak mj, di mana m ialah pemalar dan PS sama dengan lambda QR. Okey. Tips yang pertama, kita kena tahu kalau dia beri soalan lambda, bermaksud dua arah itu ialah selari. Dan maksud soalan di sini ialah PS ni berapa kali QR. Tengok soalan pertama, iaitu kita disuruh untuk mencari nilai M dan R. Okey. Lagi satu, yang kedua, untuk memudahkan pengiraan dalam bab vektor, kita susun vektor dalam keadaan laju. Macam ni. Maka lebih mudah untuk kita mengira. Jadi cara yang pertama, kita susun dulu PS tadi. PS ialah 14 dan negatif M. Pastikan negatif ni tidak tertinggal, di mana 14 ialah I dan M ialah J. Kemudian lambda QR kita dah dapat tadi dalam soalan A. Boleh rujuk soalan A, iaitu negatif 7 dan 11, di mana negatif 7 ialah I, 11 ialah J. Ni ialah PS, ni ialah QR. Okey, jadi di sini kita bentukkan dua persamaan. Macam mana kita nak bentukkan? Iaitu dengan, okey, di sini 14 sama dengan lambda negatif 7 persamaan 1. Kemudian negatif M lambda 11 persamaan kedua. Selesai kita dapat dua persamaan tersebut, kita akan compare. Jadi untuk kita compare, kita perlu cari persamaan yang ada dua magnitude. Kita tak boleh pakai persamaan kedua sebab M ni belum ada nilai. Kita nak cari lambda, so susah untuk kita cari nilai lambda. Maka kita guna persamaan satu untuk cari nilai lambda dahulu. So 14 sama dengan lambda negatif 7. Pindahkan saja negatif 7 ni ke bawah 14. Dapatlah negatif 2 sama dengan lambda. Siap. Kemudian kita gantikan nilai lambda sama dengan negatif 2 dalam 2 untuk cari M. So negatif M sama dengan negatif 2, 11. M sama dengan negatif 22. Potong, maka M sama dengan 22. Maka lambda sama dengan negatif 2, M sama dengan 22. Ya, buat generalisasi PS dan QR. Maka di sini kita tahu PS dan QR adalah arah yang selari. Sekian, terima kasih.